dalam video ni cikgu akan cuba bincangkan perlis Pemeriksaan uh, peperiksaan biologi percubaan untuk bahagian untuk negeri perlis lah ya uh, kamu mungkin dengar ada bunyi-bunyi bising sikit sebab kat luar rumah cikgu ni hujan ya ini kertas satu untuk percubaan Okey, kita tengok soalan nombor satu organ yang manakah yang terlibat dalam pembentukan gentian gelendong jadi bila sebut tentang pembentukan gentian gelendong organel yang ni dia melibatkan uh, tingkatan 4 lah ya Tingkatan 4 punya subjek Bab yang kedua Yang melibatkan sel Jadi kamu nak tak nak kena ingat organel-organel yang ada di dalam sel tu Dan apa fungsi dia hmm, Ini yang, yang paling mudah sekali lah ya uh, Janganlah tak ingat pula Nak ingat ni macam mana Selalunya orang sebut hafal lah kan Hafal Jadi kita ada semua maklumat-maklumat ni Yang ni cikgu copy paste daripada nota cikgu lah jadi ada mitokondria Yang mana satu mitokondria Jadi sekali kita tengok tu Kita tahulah yang ni mitokondria Kemudian ada Golgi apparatus Golgi apparatus Plasma membrane Ni struktur luar dia ni plasma membrane Kemudian kita ada lysosome Lysosome, nucleus Yang tengah-tengah ni lah Kemudian nucleus ni ada bahagian kromosom Ada nucleolus. Kemudian ada ribosom jadi ribosom ni dia ada pada rough endoplasmic reticulum. Okey, uh, ribosom juga dikatakan ada di dalam chloroplast ya, yeah? kloroplas. Uh, dia ada juga ribosom pada dalam nukleus pun ada ribosom sebenarnya. Sebab apa? Ribosom ni dihasilkan di nukleus. Ribosom dihasilkan di nukleus. Kemudian kita ada endoplasmic reticulum. Jadi endoplasmic reticulum ni ada dua jenis. Satu rough endoplasmic reticulum yang bahagian sini. Kemudian kita ada smooth endoplasmic reticulum. Ada rough endoplasmic reticulum dengan smooth endoplasmic reticulum. Kemudian ada vacuole. Jadi vacuole di dalam ni ada dia punya membrane tu dipanggil sebagai tonoplast. Jadi vacuole ni tempat penyimpanan air lah. Dia akan memberi kesan kepada turgidity of the cell. Kesegahan kepada air. Jadi vakuol ni hanya ada pada sel tumbuhan. Sel haiwan ni dia tidak ada vakuol kalau nak ikutkan dalam kingdom Animalia ni semua haiwan-haiwan yang ada dalam kingdom Animalia ni tidak ada vakuol. Kalau ada pun nampak seolah-olah macam vakuol tu kita tak panggil dia vakuol, kita panggil dia vesikel. Okay? Ha, Jadi vesikel ni kemungkinan dia mengandungi protein ataupun lipid yang dihasilkan di smooth endoplasmic reticulum atau rough endoplasmic reticulum. Kita sebut dia sebagai vakul. Tetapi ada jenis-jenis yang seolah-olah macam haiwan. Contohnya dalam alam protista, kingdom protista tu dia ada paramecium dan ameba. Paramecium dan ameba ni dia dalam kategori protozoa. Ni cikgu dah ulang banyak kali sebenarnya tapi cikgu cerita juga kat kamu. Kan kita ada alam kan? Ada 6 alam tak salah cikgu. Kita ada alam kingdom alkai bakteria. Kita ada alam u bakteria. Kita ada alam protista. Kita ada alam fungi plantae animalia. Jadi plantae ni tumbuhan lah, tumbuhan. Animalia ni haiwan. Fungi ni kulat. <coughs> batuk lah cikgu ni nak makan makan apa? Kan rambutan ni duduk batuk saja. Protista ni Ha, dia di antara fungi dan eubacteria dia ya. Ha, jadi dalam fungi ni ada tiga kumpulan utama. Kita ada protozoa. Kita ada uh, ni, alga, algae. Kemudian kita ada kulapuk lendir. Kulapuk lendir. kau tak salah cikgu lah ya. Ataupun bahasa Inggeris dia slime mold. Jadi dalam protozoa ni, protozoa ni dia animal like. Dia menyerupai haiwan. Ha, jadi bila dia menyerupai haiwan, dia ada ciri-ciri seolah-olah macam haiwan. Tetapi dia dalam alam protista. Di alam protista. Dia dalam kategori protozoa. Kalau alga ni dia plant like. Okey. Dia menyerupai tumbuhan ni. Dalam menyerupai tumbuhan di sini. Kemudian kulapuk lendir ni menyerupai kulat lah. Kul kulat. Ya. Jadi dalam dia menyerupai animal like Contohnya kita ada Ameba Ni dalam protozoa Contoh lain kita ada Paramecium Yang kedua-dua ni Kedua-dua ni Dia ada Vakul Ataupun kita panggil dia sebagai Contractile Vakul Dia dalam Animal like Menyerupai haiwan Tapi dia bukan haiwan dia menyerupai haiwan yang ada vakul. Yang ada vakul. Jadi, sebab itulah kalau kamu tengok dekat dalam buku teks tu, dia bagi contoh alam haiwan ni, dia bagi ameba ke paramecium. Jadi, kamu boleh tengoklah. Ada dalam buku teks tu ditulis. Sebenarnya, ameba dan paramecium ni dia bukan dalam alam haiwan. Dia bukan dalam alam haiwan. Dia dalam alam protista. Dia dalam alam protista. Yang ni adalah biodiversity lah. Biodiversity. Nanti kamu sambung belajar nanti ni antara bab yang cukup-cukup banyak. Macam cikgu dulu pun seragalah hampah pulas nak study tentang life cycle setiap satu phylum-phylum yang ada di dalam alam-alam ni. Ya, ha, Macam Archaea bakteria, Eubacteria bakteria ni mudah lah. Archaea bakteria, you bakteria ni tak susah sangat. Protista pun boleh tahan lah tapi banyak juga. Ni yang banyak dekat plantain dengan animalia ni. Hmm tau tak tidur malam ni teman-teman nak a uh, fahamkan nak ingatkan tentang semua perkara ni. Jadi jawapan dia apa? Untuk spindle fiber ni. Jadi spindle fiber ni gentian gelendong ni terlibat dalam proses cell division atau pembahagian sel yang melibatkan mitosis dan meiosis. Jadi dia membantu dalam pembentukan gentian gelendong, bukan? Uh, pembentukan gentian gelendong ni dibantu oleh sel centriol okey centriol. Kemudian kita ada ribosom ni. Jadi kamu kena tahulah apa fungsi ribosom ya. Janganlah bila sebut ribosom tak tahu apa. Kosong minda kamu. Padahal dah sebut banyak kali dah. Ini trial yang paper yang ketiga cikgu buat ni ya untuk yang uh, kertas peperiksaan percubaan ni yang ketiga. Jadi dah banyak kali dah kita jumpa soalan-soalan yang tanya tentang organel-organel ni. Jadi mesti nak kena tahu semua perkara yang ada di dalam sel tu ataupun yang melibatkan sel. Kemudian laisosom. Jadi laisosom ni dia terlibat dalam memusnahkan organel-organel uh, yang dah tua ataupun yang worn out, yang dah rosak, yang hampir rosak ke. Okey. Dan kadang-kadang sel tu pun dia boleh mengalami apoptosis. Dia macam suicide. Okay, suicide. Dia bunuh diri. Sebab apa? Sel tu dia bermasalah. Ataupun sel tu dia mungkin um, been, been infected by the pathogen ke. Jadi dia boleh mengalami apoptosis. <coughs> cikgu ni duk batuk lah. Cikgu kalau terganggu kamu punya pendengaran disebabkan cikgu batuk ni minta maaf banyak-banyak lah ya. Okey, kemudian nukleus. Jadi, nukleus ni control activity of the cell. Uh, kemudian dia ada genetic materials lah. Okey, inheritance punya factor tu. Soalan nombor satu. Pergi soalan nombor dua. Collagen adalah struktur utama dalam ruang di luar sel. Ia merupakan protein yang banyak dijumpai di dalam malak, mamalia. Okey, mamalia ni berdarah panas lah dia melahirkan anak. Collagen berfungsi... Okey, ha, kolagen berfungsi yang inilah sebagai tisu penghubung bergantian untuk memperbaiki keanjalan kulit. Jadi kan kita selalu dengar apa ada suplemen suplemen tertentu dia ada kolagen di dalam dia tu. Jadi bila dia ada kolagen, jadi dia seolah-olah dapat menyebabkan orang tu awet muda. Okey, awet muda. Ha, tapi tak bagus juga kalau berlebihan kolagen ni too much collagen, skin can stretch, thicken, harden. Ha, yang ni boleh menyebabkan damage to internal organ dan juga boleh menyebabkan damage to internal organ. Jadi, alah semua benda dalam dunia ni tak boleh makan berlebihan. Makan minum gula yang berlebihan, ambil gula berlebihan boleh menyebabkan kecil manis. Ambil kolesterol yang berlebihan boleh menyebabkan sakit jantung. Ambil garam yang berlebihan boleh menyebabkan darah tinggi. Uh, bukan kata tak boleh ambil, kamu nak ambil kolagen ambil lah tak ada masalah. Tapi jangan too much, jangan in the extreme ways. Tak boleh. Kamu exercise berlebihan pun tak boleh juga. Kalau tak exercise langsung pun tak boleh juga. Always in moderation lah. Kita punya lifestyle ni selalunya always in moderation. Kamu dok main game, Cikgu tak tahulah yang lelaki-lelaki yang perempuan ke, main game pagi petang siang malam main game. Kalau satu hari itu boleh dikatakan 18 jam dengan game ada sahaja game yang kamu nak main itu pun too much ya cubalah buat aktiviti lain jangan kamu rosakkan kamu punya minda kamu kamu punya uh, tingkah laku kamu kamu punya kehidupan harian kamu dengan sesuatu yang melampaui ok, itu nasihat cikgu lah kalau tak suka dengar, minta maaf banyak, -banyak lah ya tapi memang dah jadi apa dah jadi satu trend masa kini kan game tu adalah salah satu kehidupan utama bagi golongan-golongan remaja ni. Okay, nombor tiga. Cikgu sendiri tak main game ya. Tak ada dalam headset ke, dalam komputer ke. Game apa pun tak main. Cikgu duduk sibuk dengan video-video semua ni. Dengan mengajarnya. Dengan ada penulisan sikit. Lepas tu dengan kelas. Jadi tak sempat lah. Dia okay, tak sempat. Banyak diisi dengan benda-benda yang macam ni saja. <coughs> Okey, nombor tiga, maklumat berikut menunjukkan organisasi sel di dalam organisma mati sel. Jadi, kita ada sel, tisu, organ, sistem, organisma mati sel. Organisma mati sel. Jadi, tisu ni, tisu ni dia melibatkan sel-sel yang sama duduk pada satu tempat. Okey, sel-sel yang sama duduk pada satu tempat. Ha, dia membentuk tisu. Kemudian, kalau sel tu satu sel lah, satu sel tisu. Okey. Kemudian kalau dia nak membentuk organ, ha, macam daun ni organ. Sebab di daun tu dia ada pelbagai jenis tisu. Dia ada pelbagai jenis tisu yang uh, membentuk daun tu. Ha, daun tu akan menjalankan fungsi dia lah. Antara fungsi daun ni adalah untuk menjalankan proses fotosintesis. Dia ada specialized functions of that organ. Macam so, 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 uh, macam organ organ dalam badan kita susah cikgu ni kadang-kadang kan kadang bila cakap banyak sangat tu tersangkut-sangkut ha. Okay, contohnya macam dalam badan manusia kita ada jantung jadi jantung ni dia mengepam darah tapi jantung tu sendiri terdiri daripada pelbagai jenis tisu pelbagai jenis saksa pelbagai jenis komponen lah yang membentuk jantung tu ada darahnya ada injapnya ada bundle of his-nya. Ada node perentaknya kan ada banyak yang membentuk jantung bukan kadiak muscle sahaja bukan tisu kadiak saja tisu otot saja yang membentuk jantung ya kamu jangan ingat macam tu saja sama juga kat daun ni jadi daun ni dia ada pelbagai jenis tisu dia ada palasat mesofil dia ada spongy mesofil dia ada epidermis tisu dia ada cuticles okey Ha, dia ada vascular tisu dia ada xylem dengan phloem tu kan. Jadi banyak tisu-tisu yang membentuk uh, daun tu sehinggalah dia membentuk organ. Kemudian dia ada sistem. Nah, jadi sistem kat sini lah. Ini sistem akar dan dia ada sistem yang bahagian atas dia. Boleh ya jawapan ni A. Kemudian uh, nombor empat, raja satu menunjukkan sejenis pergerakan molekul-molekul merentas membran plasma. Jadi, nampak tak? Yang ini, dia bergerak daripada kawasan yang rendah ke kawasan yang tinggi. Pergerakan dia daripada kawasan rendah ke kawasan yang tinggi. Jadi, bila kawasan rendah bergerak ke kawasan yang tinggi, dia melawan kecerunan kepekatan. Jadi, kamu tulislah ya. Kamu kalau buat ulang kaji, tak apalah nak tulis. Melawan kecerunan kepekatan. Kalau kamu nak buat yang exercise, nak bersedia untuk yang final tu, mungkin kamu boleh set lah 1 jam 30 minit tu. Jadi, dia akan bergerak lah. Dia bergerak. Melawan kecerunan kepekatan. Kemudian, kamu nampak sini dia guna ATP. Jadi, bila dia guna ATP, required energy. Dia required energy. Jadi, dia, bila dia memerlukan uh, energy, dia... Uh, pengangkutan aktif. Okay, pengangkutan aktif. Jadi aktif transport lah. Osmosis ni apa? Patutnya kena ingat lah osmosis apa ya. Simple diffusion apa. Facilitated diffusion apa. Ini daripada nota cikgu lah. Okay, daripada nota cikgu yang dalam bahasa Inggeris punya. Jadi passive transport ni ada tiga. Simple diffusion, osmosis, facilitated diffusion. Simple diffusion ni dia mudah sahaja nak bergerak keluar dan masuk. Selalunya simple diffusion ni dia melibatkan small molecule. Okey, small molecule yang boleh merentas keluar dan masuk dia molekul-molekul yang uh, kecil sahaja. Contohnya macam oksigen, karbon dioksida dia molekul yang kecil sahaja. Okey, ha, jadi kemudian dia adalah lipid soluble substance yang boleh larut dalam lipid. Yang boleh larut dalam lipid ni dia mudah nak merentas plasma membrane ni, keluar dan masuk. Sebab apa? Sebab struktur plasma membrane ni sendiri adalah lipid iaitu phospholipid bilayer. Jadi mudahlah dia nak meresap keluar dan masuk. Contohnya di sini kita ada fatty acid, glycerol, oksigen, karbon dioksida. Kemudian bila sebut tentang osmosis, ha dia seolah-olah macam simple diffusion sebab dia merentas keluar dan masuk. Tetapi bahan yang yang bergerak tu bukan zat-zat terlarut ni, bukan zat-zat terlarut. Dia adalah air. Dia adalah air. Okey, water. Okey, air itu bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah. From high water potential to low water potential. Daripada pada kawasan tinggi keupayaan air ke kawasan rendah keupayaan air. Kita tak panggil kepekatan air, air pekat, air tak pekat kita tak panggil macam tu. Kita panggil keupayaan. Water potential. Kemudian kita ada facilitated diffusion resapan berbantu. Contohnya kita ada amino acid, glukos, iod. Okey? Ini kamu ada belajar dekat Ilium tu kamu tengok dia tulis glukos ni bergerak secara Facilitated diffusion uh, eh, glukos bergerak secara Active transport Dia punya penerangan untuk yang Active transport bagi glukos tu bukan Semudah yang kamu sangka ya. Dia bukan directly Dia uh, Menggunakan tenaga, tak uh, Jadi dia sebenarnya dalam keadaan Cikgu tak nak terang lah Nanti kamu pening kepala, cikgu pun susah kalau nak terang Kepada kamu sebenarnya Tetapi dia ada keadaan macam tu lah Yang, yang memerlukan active transport tu untuk dia bergerak. Dia bergerak, dia keluar daripada lumen tu, daripada usus kecil, dia akan merentas uh, epithelial cell. Merentas epithelial cell, dia akan masuk ke kapilari darah. Jadi ada tiga tempat pergerakan ini daripada dalam semua intestin keluar masuk ke epithelium, keluar masuk ke kapilari darah. Okey, ada pergerakan dia tu. Itu yang menyebabkan agak susah tu nak terang kepada kamu. Jadi facilitated diffusion Kemudian kita ada active transport Jadi active transport ni dia menggunakan tenaga Jadi dia melibatkan sodium potassium pump ni Yang nak menggerakkan sodium dan potassium Kemudian ada juga yang melibatkan hydrogen ion Yang kita panggil sebagai proton pump Jadi tolonglah uh, fahamkan yang ni ya Cikgu tak adalah nak pergi ulang satu persatu in detail just nak trigger kamu punya memory saja trigger nak cetus kamu punya memory tentang benda tu ada dalam bab tu ya kamu janganlah sampai tak tahu ke benda apa benda yang ada dalam biologi ni kan cubalah paksakan diri ya kadang-kadang memang kita kena paksa diri kemudian minat tu datanglah kemudian nombor lima. Rajah 2 menunjukkan satu bahan yang bergerak merentas membran plasma. Okey. Nampak tak? Dia bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan yang rendah. Kawasan tinggi ke kawasan yang rendah. Dan dia menggunakan protein berbantu, carrier protein ataupun channel protein. Okey, ha channel protein. Okey, yang manakah antara berikut bukan bahan X? Oksigen bukanlah. Oksigen dia merentas Okay. berhentas menggunakan uh, menggunakan apa? menggunakan plasma membrane sahaja not substance X jadi glukos amino acid sodium ion jadi kemungkinan dia boleh bergerak menggunakan carrier protein carrier protein saya tak pastilah sodium ion ni Okay. Sodium ion ni sepatutnya active transport Tetapi kalau, kalau dia bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah Kemungkinan ada lah Tapi kalau dalam ilium tu kan Dalam ilium tu Dia ada pembahagian dia yang melibatkan water soluble substance dengan lipid soluble substance Ini ada dalam buku teks lah Jadi untuk water soluble substance ni dia agak susah sikit Dia nak merentas uh, epithelial cell yang ada dekat villus tu jadi dia terpaksa kena ada bantuan tertentu untuk dia bergerak. Sebagai contoh facilitated diffusion. Ha, jadi untuk fructose. Jadi fructose nak bergerak keluar daripada lumen tu masuk ke epithelial atau merentas epithelial dan masuk ke kapilari darah. Dia kena melalui facilitated diffusion. Kalau glukos ni active transport. Galactose active transport, amino acid active transport. Kemudian uh, Air ni men, uh, Vitamin B dengan C ni Akan bergerak Dia akan ikut air ha, Seolah-olah macam Co-transport Co-transport Ok kita panggil co-transport Dia tumpang lah Tumpang pergerakan air tu Air tu akan bawa vitamin B dengan C Ok Jadi kalau air ni bergerak melalui Menggunakan apa Air ni bergerak Menggunakan proses Os osmosis. Kalau lipid ni senang saja melalui simple diffusion. Jadi jawapan dia A lah. Not substance X. Okay. Kalau kita tak pasti pun sodium ni. Kalau kita tak pasti pun sodium ni. Kalau sebab apa sodium kita belajar dia menggunakan active transport kan. Tetapi paling tidak pun sodium ni yang paling dekat sekali. Sebab apa? Sebab dia menggunakan protein pembawa ni carrier protein dia menggunakan protein ni untuk dia diangkut. Jadi dia macam lebih lebih kurang jugalah. Dia lebih lebih kurang juga. Tapi oksigen ni yang paling tak kena sekali sebab oksigen ni bergerak melalui plasma membrane sahaja. Dia bergerak melalui plasma membrane saja. <coughs> bergerak melalui plasma membrane. Jadi dia tak memerlukan uh, protein protein pembantu ni. Okey. Protein helper ni hmm. Kemudian soalan nombor 6 Chef Wani mendapati Bahawa hirisan timun menjadi keras Apabila direndam ke dalam Rautan Y Penyataan manakah menerangkan situasi tersebut Jadi dia rendam dalam rautan Y Menyebabkan timun tu jadi keras Jadi keras Keras ni sebenarnya segah lah Dia menjadi segah Bila segah tu maksudnya Dia become terjit kalau bahasa bahasa Inggerisnya Air masuk ke dalam timun tu jadi kenapa air boleh masuk ke dalam timun tu? Begini, okay. kenapa air boleh masuk ke dalam timun ni? Ini timun lah, cikgu lukis timun lah. Ini okay, timun. Jadi timun ni air masuk. Jadi kenapa air boleh masuk ke dalam timun? Sebab di luar ni adalah hipotonik di luar tu hypotonic maksudnya dia tinggi water potential dia tinggi water potential ok dia hypotonic dia tinggi water potential berbanding yang dekat dalam tu dalam tu dia rendah lah dia low water potential water potential ni keupayaan air kalau bahasa Melayu lah keupayaan air jadi, menyebabkan air bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah. Menyebabkan air masuk, timun tu jadi keras. Okay. Jadi, water diffuse into cucumber slice by osmosis. Ni sama jugalah duk cerita tentang uh, pergerakan air kan osmosis. Iaitu simple diffusion. Simple diffusion pula osmosis. Okay. Maklumat tentang osmosis ke okay, soalan nombor tujuh. rajah tiga menunjukkan aras awal bagi air suling di dalam satu tiub kapilari pada permulaan eksperimen jadi kita ada eksperimen ni kemudian kita ada 20% sucrose solution dekat bahagian luar dia dekat dalam dia adalah distilled water nampak tak dekat luar tu uh, sucrose solution dekat dalam tu distilled water jadi maksudnya bila 20% Uh, sucrose solution dekat luar ni dia adalah larutan hypertonic larutan hypertonic yang di dalam air suling ni dia confirm lah hypotonic ok ha, larutan dia adalah hypotonic yang dekat dalam ok jadi yang di dalam tu dia akan ada high water potential keupayaan air akan tinggi ni akan ada low water potential ok jadi air akan bergerak daripada mana ke mana air akan bergerak daripada dalam dia akan pergi keluar ok air akan bergerak daripada dalam pergi keluar jadi initial level ni akan jatuh initial level akan jatuh mana initial level Yang ini dia kembang Yang ini dia kembang Yang ini dia kembang Yang ini dia kecut Kemudian kita nampak ada turun kan Jawapan B lah Tengoklah dia punya tu ya Soalan nombor 8 Sebatian manakah di dalam kumpulan yang sama seperti hormon Jadi hemoglobin Hemoglobin ni dia uh, Terhasil daripada Iron lah Iron ya Iron Ataupun protein lah Protein Tapi hormon pun Ada juga asas dia Daripada steroid Okey Ada jenis hormon juga yang Dia asas uh, Jenis hormon tu Hormon steroid Jadi cikgu pun tak nak pasti Sangat soalan ni Tapi jawapan buku Dia tulis B lah uh, Jadi B ni Sebabkan dalam hormon ni Hormon ni terbahagi kepada Tiga jenis Bahan binaan dia Okay? Ha, tiga jenis bahan binaan dia. Yang pertama adalah lipid derive. Daripada lipid, dia dihasilkan hormon tu. Sebagai contoh, estrogen, testosteron, aldosteron, cortisol. Ini adalah daripada lipid derive. Nombor satu. Okay? Nombor satu. Nombor satu. Nombor dua, ada hormon yang dia dihasilkan daripada amino acid derived amino acid derived jadi dia uh, asas protein lah. kan Mono monomer bagi protein iaitu amino acid contohnya kita ada tyroxine, epinephrine, norepinephrine, dan yang ketiga ada jenis yang peptide Okey, peptide dia punya asas tu adalah peptide jadi peptide ni dia lebih kurang macam amino acid lah, tapi dia ada pembezaan dia di situ tapi kamu tak yah tahu lah tentang tu ya tak ada dalam silibus kamu just orang kata apa common knowledge lah nak bagi kamu uh, bagi apa nak bagi sedikitlah pendedahan pendedahan tapi tak perlu terlalu mendalam sangat iaitu yang melibatkan peptide jadi peptide ni contohnya insulin jadi di sini ada lipid derived ada yang terhasil daripada steroid ni sendiri Dia jenis yang steroid ada ada hormon yang jenis steroid ataupun daripada lipid derived. Kemudian yang ada yang daripada amino acid. Okey. jadi hemoglobin ni pun asasnya daripada amino acid lah. Jadi dia bagi contoh jawapan dia adalah B. Uh, cikgu pun tak pernah pasti sangat lah. Mungkin kamu boleh tanya cikgu kamu ke, cikgu kamu lebih mahir atau lebih tahu ke. Jadi boleh minta lah penerangan daripada dia. Ya, yeah. penerangan daripada dia. Jadi saya cikgu uh, um, tandakan kat sini kan kalau kamu print buku ni mungkin kamu buat sticky note. Okey, oh sticky note. Nak bagi tahu soalan tu KIV sekejap. Kit in view sekejap. Soalan nombor 9. Glycolipid. Glycolipid merupakan gabungan lemak dengan sejenis karbohidrat berantai panjang. Apakah jenis karbohidrat itu? Okey. Jadi yang kalau karbohidrat berantai panjang ni kita panggil selalu kita panggil polisakarida lah polisakarida jadi contoh polisakarida ni adalah selulus starch dengan glycogen okey contoh dia selulus starch dengan glycogen selulus ni boleh dapat dekat dinding sel dekat dinding sel bagi tumbuhan starch ni pada kanji lah pada kanji itu pada makanan-makanan yang berasaskan tumbuhan contohnya nasi uh, mie, roti, ada starch, ada kanji. Kemudian glycogen. Yang ini adalah uh, yang kata apa? Uh, yang ada di dalam sel, yang ada di dalam sel. Uh, store energy yang disimpan di dalam sel sama ada liver cell ataupun dekat muscle cell kalau tak salah cikgu lah ya uh, jadi dia boleh disimpan jadi yang itu kita panggil sebagai polysaccharide jadi polisakaride ni dia polimer lah dia yang paling panjang sekali kemudian bila pecahkan polisakaride ni dia jadi disakaride ha, contohnya macam sukros, laktos, maltos tolonglah ingat ya kalau sukros ni hasil campuran apa hasil campuran glukos dengan fruktos kalau laktos ni kalau kita pecah dia jadi apa jadi glukos dan galaktos maltos ni kalau kita pecah jadi glukos dan glukos Kemudian kita ada monosaccharide. Satu lagi kamu kena ingat tentang reducing sugar dan non-reducing sugar. Jadi tolonglah refresh balik maklumat-maklumat tu supaya nanti paling tidak pun kalau dia, dia tanya soalan yang melibatkan yang ini. Tapi kamu terus teringat yang lain-lain tu dia akan kuatkan lagi ingatan kamu. Ok, soalan nombor 10. Antara aktiviti-aktiviti enzim di dalam badan dipengaruhi oleh suhu apakah yang akan berlaku kepada seseorang yang mengalami demam panas jadi enzim ni dalam badan dia bagus bertindak pada suhu normal badan lah 36.9 jadi kalau kenaikan suhu jadi suhu apa ni enzim tu takkan bagus sangat nak uh, bertindak balas okey uh, tapi di sini ni dia sebut tentang enzim activity padahal enzim ni bukan hanya ada pada sistem pencernaan saja dia ada merangkumi banyak tempat di dalam badan ya tetapi yang paling terkenal sekali dekat sistem pencernaan lah ada macam-macam enzim yang kamu nak kena ingat jadi bila suhu berubah di dalam badan tindak balas enzim juga akan berubah tindak aktiviti enzim juga akan berubah dan ini boleh menyebabkan indigestion ketidakhadaman Okey. Nombor 11. Pak Ali meletakkan hirisan nenas dalam bekas yang berisi daging satay untuk melembutkan daging tersebut apakah tindakan yang sesuai dilakukan bagi mempercepatkan proses perapan daging itu jadi ini nak cara nak melembutkan daging lah jadi daripada nenas tu dia kemungkinan ada enzim yang boleh uh, membantu dalam uh, melembutkan daging tu jadi kalau kita ingat enzim ni, enzim ni tak boleh suhu tinggi lah kan? Kalau nak ikutkan sebab apa? Sebab dia akan uh, mengalami denaturation, denaturation seolah-olah -lah, macam dia akan musnah lah dia akan musnah, ataupun aktiviti dia tu akan semakin uh, lambat, ataupun terganggu aktiviti dia kalau suhu meningkat. Tapi bukan semua keadaan macam tu ya. Uh, sebagai contoh, cikgu ambil maklumat daripada science learn ni. Jadi fruit enzim work at higher temperature. Enzim buah-buahan ni dia bagus bekerja dalam suhu yang uh, semakin tinggi. Ha, jadi enzim in our body tend to work best at around 37 degree C. Jadi tubuh badan kita ni uh, memang baguslah suhu tu bekerja dalam suhu apa ni suhu pula dah enzim tu bekerja dalam suhu 37 darjah celsius degree C jadi, however, enzim from fruit such as papaya and pineapple, dia bagus bekerja di dalam suhu 50 hingga 70 degree C. Okay. Ha. Jadi, antara 50 hingga 70. Jadi, maksudnya semakin suhu tu tinggi, semakin baguslah uh, tindak balas enzim tu terhadap daging tu dalam melembutkan daging tu enzim tu ini untuk buah-buah bukan untuk manusia manusia tak boleh lah suhu 50 darjah celsius mana ada orang dalam dunia ni suhu badan 50 50 darjah celsius tak ada cikgu tak tahulah kalau ada sesiapa yang suhu 50 darjah celsius kan suhu badan ha. kalau ada tu mungkin mutant yang jenis-jenis X-Men X-Men tu ha, dia mungkin ha, ada sampai lebih daripada 100 darjah Celsius. Okey. Jadi jawapan ni adalah uh, B. Make larger pieces of meat ni pun tak kena lah. Selalunya kalau nak bagi lembut, bagi senang tindak balas dia, kena kecil-kecilkan lagi. Dia punya, uh, dia punya, dia punya struktur dia tu, atau size dia tu. Tambah ais pun tak kena lah. Dia melawan tindak balas enzim pada suhu 50 darjah celsius hingga ke 70 darjah celsius ni. Tambahkan sedikit garam ni cikgu tak pasti. Kenapa nak tambah garam pula? Tak ada lah ya. Kalau tambah garam tu selalunya kita nak naikkan suhu bila kita nak didihkan sesuatu. Masalahnya bukan kita nak didihkan sesuatu. Kita biarkan je ni. Ya. Didih tu maksudnya lebih daripada 100 darjah celsius lah. Kita panaskan dengan api. Kemudian uh, soalan nombor 12 rajah 4 menunjukkan fasa-fasa berbeza bagi suatu kitar sel. Okey. Jadi kalau di sini uh, what is included in interface phases. Jadi dekat interface dekat interface ni kita ada G1 S G2. Okey. Sebelum dia masuk M phases. Jawapan ni adalah A lah. yang lain semua salah. Raja 5 menunjukkan satu fasa meiosis di dalam sel. Jadi kamu nampak ya. Ini kita panggil sebagai sister kromatik kromatik beradik. Kalau dia duduk sekali macam ni, duduk sekali macam ni, kita panggil dia sebagai homologous kromosom, kromosom homolog. Ya, boleh ya. Jadi dalam proses dia nak membentuk kromosom homolog tu kita panggil dia sebagai sinapsis. Proses dia Kemudian dia akan membentuk pairing lah, membentuk pairs tu. Jadi di situ akan ada sentuhan lah, sentuhan atau attachment di bahagian lengan dia Jadi di lengan kromosom tu akan berlaku pindah silang. Jadi akan ada pindah silang daripada maternal kromosom dengan paternal kromosom. Okay, maternal kromosom dengan paternal kromosom. Ini semua cikgu dah terangkan dalam bab pembahagian sel. Jadi, minta tolong kamu uh, cuba fahamkanlah, ya. Kemudian, kalau kamu nampak waktu dekat anaphase ni, dia akan tarik semua kromatik beradik ke kutub yang bertentangan. Ini kita ada satu, dua, tiga, empat kromosom. Tetapi nanti bila dia ditarik ke kutub yang bertentangan, satu kutub akan ada terima dua sahaja kromosom. Satu, dua, satu, dua. Dan dia akan jadi dua sel. Dia akan jadi dua sel. Dia akan dua kromosom, dua kromosom. Asalnya dia ada empat kromosom. Jadi di uh, meiosis satu lah sebenarnya yang menyebabkan pengurangan bilangan kromosom. Dan pastinya kamu kena ingat sebelum masuk profes ni dia akan melalui inter face atau interfasa Kemudian bila dia habis dekat meiosis 1, dia akan masuk seolah-olah macam interface ni. Tetapi kita panggil dia sebagai interkinesis. Interkinesis. Persediaan dia untuk dia masuk meiosis 2. Meiosis 2. Kamu nampak tak kat sini? Dia dah jadi 2 kromosom 1 2 1 dia tersusun pada equatorial plate Kemudian dia akan Tarik spindle fiber tu Dia akan mengecut Spindle fiber apa Gentian gelendung ya, Gentian gelendung dia akan mengecut Dia akan pisahkan kromatik beradik ni Jadi daripada Dua, satu, dua, satu, dua Dia jadi empat kromosom Okey dia jadi empat ni uh. Yang ni satu Di dua, ni tiga, ni empat satu, dua, tiga, empat Jadi empat kromosom untuk yang sama Yang kedua, kamu kena ingat ya Dia ada dua kan, hasil dua sel Sebab tu cikgu tulis dua dekat sini Sebab dia akan bergeraklah ke sana Sini ni jadi empat kromosom, empat kromosom Tetapi sekejap je dia empat kromosom Sebab dia akan mengalami cleavage furo Cleavage furo Iaitu pencerutan Pencerutan dan ini akan ada dua kromosom dua kromosom dua kromosom dua kromosom ada four daughter cell. Okey, four daughter cell ada empat sel anak. Hasil daripada a uh, meiosis 1 dan meiosis 2. Okey, jadi namakan fasa tersebut. Mestilah anafase sebab apa ditarik ke kutub yang bertentangan. Anafase 1. Hmm, cikgu tak pasti ni kenapa dia guna dua macam ni satu macam ni. Tak boleh ya. Dia kena guna romanized number. Cikgu pun tak pasti siapa buat soalan ni tapi tak boleh guna satu dan dua. Kamu tolonglah jangan jawab dalam soalan struktur kamu buat satu dan dua. 1 2. Ni tak boleh tak boleh. Kamu pergilah buka mana-mana buku international book pun. Kamu takkan jumpa ni satu dua ni. Uh, yang cikgu ada dekat rumah cikgu ni adalah uh, buku Solomon Berg-Martin Foundation Biology. Satu lagi yang terkenal, Campbell's Reese. Okay Tak boleh guna ni perkataan satu dan dua bagi meiosis. Cikgu belajar lah degree dulu lama lah ya. 4 tahun sebab dia education biology kan. Tak jumpa lah sebarang uh, scientific research ke journal ke artikel ke. Jadi dia mesti melibatkan meiosis 1 dan meiosis 2. 1 dan 2 tu mesti tulis dalam keadaan romanized. Tak boleh tulis dalam keadaan yang macam tu. Kamu buka lah dekat YouTube tu ke Dekat YouTube ke Dekat Wikipedia ke Semua dalam Romanize Geram cikgu tengok ni siapa yang buat ni Tulis satu dan dua ni ya. Tak apalah nak buat macam mana Dia dah buat macam tu Okey, Berikut adalah adalah sat, ciri suatu proses Dalam suatu jenis pembahagian sel ...penukaran segmen tertentu rantai DNA... ...antara kromatik bukan seiras. Kromatik bukan seiras. Okay. Uh, Non-sister kromatik. Non-identical kromatik. Non-sister kromatik. Jadi ini crossing over lah. Crossing over. Pindah silang. sing over. Ataupun pindah silang. Ini berlaku waktu mana waktu Pro Phase 1 ni romanize dia jadi uh, dia akan menyebabkan variasi pada kalangan spesies organisma soalan nombor 15 jadi bilangan kromosom yang dibawa oleh enzim enzim pula dah oleh ovum jadi ini adalah uh, pada buah pinggang jadi kita kira lah kita kira warna ni cikgu ambil ada satu, ada dua, ada tiga, ada empat, ada lima, ada enam, ada tujuh, ada lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua puluh, dua puluh satu, dua puluh dua, tiga, dua puluh empat, dua puluh lima, dua puluh enam, dua puluh tujuh, dua puluh lapan. Ada dua puluh lapan. Jadi ini pada somatik. Somatik sel. Jadi kamu kena ingat ya, beza somatik sel dengan reproductive cell Reproductive sel kat dalam kromosom-kromosom tu pula dia ada kita panggil sebagai autosom. Autosom kita ada satu lagi kita panggil sex kromosom. Yang ni pun cikgu dah terang ya apa beza antara autosom dengan sex kromosom. Somatic somatic cell atau sel soma dengan reproductive cell. Jadi tolonglah kena tahu apa perbezaannya cikgu tak mampu lah ya nak ulang setiap kali cikgu jumpa soalan tu nak ulang balik bahagian tu sehinggalah um, ni kalau tidak nanti video jadi panjang sangat saya cikgu takut nanti ada kawan-kawan kamu yang dah tahu dia marah lah cikgu nanti apalah cikgu ni duk ulang banyak kali kami dah dah dengar banyak kali dah tak larat dengar dah jadi kita ada 28 ni dia akan mengalami pengurangan separuh okey dia akan darab half lah dia akan jadi 4 Belas sahaja, saja. Somatic cell ni dalam keadaan dia diploid. Kalau ovum ni adalah uh, gamet ya. Ovum ni gamet ataupun kita panggil dia sebagai reproductive cell. Dia dalam keadaan haploid. Dia mestilah 14. Soalan nombor 16, apakah jenis nutrisi beliau? Seorang budak lelaki. Okey, nutrisi. Jadi nutrisi yang ni ada juga cikgu dah terangkan. Dalam nutrition ni ada dua jenis. Cikgu besar kan ni ada dua jenis. Yang pertama autotrophic. Yang kedua heterotrophic. Autotrophic dia dapat hasilkan makanan dia sendiri. Ha, selalunya kita dengar tumbuhan lah. Dia dapat hasilkan makanan dia sendiri melalui proses fotosintesis. Iaitu fotoautotroph. Fotoautotroph. Kemudian untuk kimoautotroph pula ada jenis-jenis Bakteria. Okay. yang dia dapat hasilkan makanan dia sendiri berdasarkan proses kimia yang berlaku di dalam sel dia di dalam diri dia. Itu kita panggil sebagai chemoautotroph. Kemudian selain daripada autotroph ni kita ada heterotroph jenis yang lain. Heterotroph ni terbahagi kepada tiga, kita ada saprotrophic, holozoik, parasitik. Sapro saprotrophic ni dia akan uh, rembeskan enzim kemudian dia akan cernakan Organisma-organisma yang dah mati. Organisma-organisma yang mati. Contohnya macam uh, kulat. Contohnya macam kulat pula. Contohnya macam kayu yang dah mati, yang nak mereput tu kan. Ha, jadi dia terlibat juga dalam proses decomposition, pereputan. Ha, selalunya dia tergolong dalam fungi lah, dalam fungi. Dalam alam fungi. Kemudian kita ada holozoid. Jadi holozoid ni macam manusia lah Dia makan organisma lain Kita makan organisma lain Kita makan organisma apa? Kita makan sayur-sayuran Sayur-sayuran tu organisma lah Dia dalam alam planti Tumbuhan kan Kita makan apa lagi? Hmm. Apa lagi? Makan haiwan lain ha, Jadi holozoid lah dia makan haiwan lain Kemudian ada yang melibatkan parasitik Jadi parasitik ni ada internal parasite Dengan external parasite Internal yang duduk di dalam badan perumah Yang external ni duduk di luar perumah Jadi dia akan merosakkan perumah Merosakkan salah satunya menyebabkan perumah tu tak cukup nutrien Yang keduanya kemungkinan dia bawa penyakit kepada perumah okay? Itu untuk heterotrophic Jawapan ni adalah halozoid lah ya. Cikgu dah terang yang lain-lain ni Kemudian soalan nombor 17, rajah 8 menunjukkan keadaan di dalam mulut seorang individu. Gusi dia membengkak. Jadi gusi membengkak ni mesti vitamin C. Tak ada lah benda lain. Gusi membengkak, gusi berdarah ni disebabkan vitamin C kurang. Makan uh, buah-buahan lah selalunya. Jadi kena makan buah-buahan. Kalau kamu memang tak minat makan buah-buahan, jadi kamu boleh ambil suplemen tambahan. Ya. Yeah? Jadi dia scurvy vitamin C. Kalau beri-beri ni disebabkan kekurangan vitamin B. Kalau anemia ni disebabkan kekurangan iron Ricket ni vitamin D Tengok cikgu sebelum nak terang kat kamu pun Cikgu cari dulu Ataupun cikgu recall dulu maklumat-maklumat yang cikgu ada Cikgu tulis Ya, Memang kena rajin lah ya? Kena rajin okay? Kena ambil spend masa Sehari 2 jam ke 3 jam ke Untuk kamu buat revision Untuk biologi ni Kita kena usah lah Kalau tak usah manalah kita nak Dapat hasil yang bagus Kata apa? Kalau tak pe dipecahkan ruyung Mana akan dapat sagunya kan Soalan nombor 18 Kelas ma makanan Yang manakah memerlukan Kehadiran asid hidroklorik Jadi boleh sebut tentang Asid hidroklorik ni Dia penting dalam proses Nak mencernakan protein Terutama sekali di uh, Perut lah di perut jadi di perut kamu kena ingat di sel perut tu dia ada epithelial cell. Jadi epithelial ni dia ada terbahagi kepada tiga jenis sel di epithelial tu. Dia ada dipanggil sebagai parietal cell, dia ada chief cell dan dia ada mucus cell. Ada tiga. Okey, yang ini ha. Ni ada cikgu tulis dah ni. Ada parietal cell, ada chief cell, ada mucus cell. Jadi parietal cell ni akan rembeskan hydrochloric acid. Chief cell ni akan rembeskan pepsinogen, mucus cell ni akan rembeskan mucus. Rembes bahasa Melayu bahasa Inggeris apa? Secret lah, secret. Secret. Secret ni selalunya tempat tu dihasilkan, tempat tu juga keluarkan. Jadi parietal cell ni akan hasilkan hydrochloric acid yang akan tukarkan pepsinogen ni kepada pepsin. Pepsin ni lah pepsin eja pun tak kena dah cikgu ni. Peptase akan tukarkan protein kepada polipeptide. Akan tukarkan protein kepada polipeptide. Jadi dia memerlukan kehadiran hydrochloric acid. Hydrochloric acid ni dia pH boleh sampai 1.5 ya. Ada buku tulis 2. pH 2 ni boleh lebur paku besi. Okay, boleh lebur paku besi. Jadi, uh, quite dangerous juga lah. Dia sangat bahaya. Okay, seterusnya soalan nombor 19. Jadi, soalan nombor 19 ni, ini adalah struktur lagi lah ya. Hmm, ni dah, cikgu dah label ni pada soalan MRSM dulu ada struktur yang ini. Jadi, kalau kita labelkan sekali lagi, ni ulang label untuk kamu ni. Jadi, ini adalah stash granul Okey, ya ini kemungkinan ribosom ataupun lipid. Tak tahulah ya yang mana satu. Yang ini adalah kemungkinan tilakoid slash granum. Kalau banyak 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 ni kita panggil sebagai grana. Kemudian dia punya jambatan tu kita panggil sebagai lameli, Okey. Dan struktur dalam dia tu adalah stro, stroma. Struktur dalam dia tu adalah stroma. Okey, yang mana kan terlibat dalam light reaction. Light reaction ni mestilah kawasan yang tilakoid, granum dan grana ni. Di tilakoid, granum dan grana ni terdapatnya klorofil. Terdapatnya klorofil. Okey, dia terdapatnya klorofil. Jadi kalau nak ingat tindak balas cahaya dan tindak balas gelap ni tindak balas cahaya ni dia akan menyebabkan excitation elektron ni dia bergerak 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 kemudian dia sampailah kepada pair of chlorophyll dalam center ni kemudian elektron ni akan didermakan masuk ke dalam bahagian ni kemudian bila ada excitation by light ni light ni akan mengujarkan satu molekul pigmen ke pigmen yang lain sehinggalah kawasan pair of chlorophyll ni pun teruja dan membebaskan elektron. Jadi elektron ni akan bergerak sepanjang elektron transport chain ni, elektron transport chain atau siri pengangkut elektron. Jadi bila dia bergerak sepanjang siri pengangkut elektron ni akan ada penghasilan ATP. Ni nampak tak ATP ni diperlukan diperlukan untuk tindak balas gelap tindak balas gelap yang berlaku di stroma tindak balas gelap yang berlaku di stroma jadi tindak balas cahaya kemudian pada waktu yang sama elektron ni akan masuk kepada sistem cahaya yang seterusnya kemudian adalah cahaya-cahaya akan meng mengujakan klorofil pigment-pigment ni yang menyebabkan pair of klorofil ni pun teruja juga jadi bila dia teruja juga elektron ni akan bergerak sepanjang siri pengangkut elektron di hujung ni akan berlaku reduction. Di mana NADP akan bergabung dengan hidrogen ion membentuk NADPH. Jadi ada dua ni benda penting ni iaitu yang melibatkan NADPH dengan ATP yang akan masuk ke dalam stroma. Okey yang akan masuk ke dalam stroma. Dan dalam proses ni akan ada penghasilan uh, oksigen Dia akan penghasilan oksigen Ni air akan masuk lah Air akan masuk Tambah dengan cahaya Cahaya ada kat sini Ingat, Air akan masuk Dia akan ada penghasilan oksigen Kemudian bahan yang dihasilkan tu adalah ATP dengan NADPH Yang akan masuk dalam tindak balas tidak bersandarkan cahaya ataupun light independent reaction ataupun dalam uh, kamu belajar nanti kita panggil sebagai kelvin cycle ataupun tindak balas gelap okey yang sini jadi tindak balas gelap ni dia akan ikat karbon dioksida dengan menggunakan ATP menggunakan NADPH dia akan membentuk C6H12O6 iaitu glukos lah glukos Ha, jadi adalah penghasilan glukos dan penghasilan oksigen itu ulangan sedikit lah bagi kamu supaya nanti dapat refresh kamu nak detail dia cikgu ada terang lah ya, dalam cikgu punya video tu kamu boleh pergi dan tengokkan berikut adalah kesan-kesan kekurangan satu makronutrien pada tumbuhan kesan-kesan kekurangan satu makronutrien pada tumbuhan pertumbuhan akar tidak sihat pembentukan daun berwarna hijau tua dan kusam, bintik merah dan ungu kelihatan pada daun tua. Jadi ini bukan nitrogen. Nitrogen warna kuning. Okay, nitrogen warna kuning. cikgu kalau tanya, cikgu ingat nitrogen sajalah. Yang lain-lain tu tak apa nak ingat. Tapi dalam jawapan ni ditulis phosphorus. Dia panjang dan banyak ya makronutrien dengan mikronutrien untuk tumbuhan ni. Seterusnya soalan nombor 21. Berikut ialah persamaan perkataan bagi penghasilan tenaga melalui proses x. Ya, jadi glukos dipecahkan tanpa kehadiran oksigen, tidak ada oksigen ni. Dia membentuk lactic acid dan energy. Jadi kalau kamu nampak dalam nota yang cikgu tulis ni, dia melibatkan lactic acid fermentation. Yang melibatkan human muscle cell. Human muscle cell dan dia akan ada penghasilan energi dan lactic acid. Jadi lactic acid ni akan berkumpul pada sel otot tu, sel otot. Jadi bila berkumpul, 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 dia boleh menyebabkan cramp, uh, muscle cramp, ya. Jadi jawapannya adalah anaerobic. Sebenarnya anaerobic ni kalau ikut silibus kamu, dia bukan di dalam bahagian yang ini. Yang ini ni adalah melibatkan fermentation, lactic acid fermentation. Uh, dia melibatkan dalam bahagian fermentation. Dia dah asing kan? Kalau untuk anaerobic ni, dia sebenarnya berbeza dengan fermentation. Jadi kita tengok contoh yang cikgu cuba cari dekat online ni. Dia tulis sini, what is anaerobic? Jadi anaerobic respiration process that occur both in prokaryote and eukaryote which shall break down sugar molecule to produce energy without presence of oxygen. While fermentation involve glycolysis step, certain anaerobic respiration type make use of electron transport chain to pass electron to final electron jadi sebenarnya untuk anaerobic ni dia lagi complicated sebenarnya sebab itulah dia tak masukkan fermentation ni di dalam anaerobic untuk kamu punya syllabus KSSM sebab apa untuk anaerobic ni dia kata dia ada melibatkan electron transport chain yang sama dengan aerobic respiration ni Mesti kamu confuse kan okey ha, tapi nak bagi tahu untuk syllabus kamu ni dia dia sebenarnya satu, dua proses yang berasingan dia bukan duduk sekali anaerobic respiration dengan fermentation tu dia duduk berasingan dia bukan di dalam anaerobic okey ha, sepatutnya jawapan dia sini adalah lactic acid fermentation bukan anaerobic. Tapi ada juga yang cikgu cari, cikgu baca, memang ada dia bagi tahu yang bahawa antara di dalam anaerobic respiration ni ada fermentation. Sebab apa? Dia in general kita cuba fahami anaerobic respiration ni dia tak guna oksigen. Okey, dia tak guna oksigen. Hmm, tak tahulah ya, cikgu faham ke tak. Cikgu pergi nombor 22 bagaimanakah ikan memaksimumkan kecekapan pertukaran gas. Jadi, bila ikan ni, bila air lalu, air tu lalu pada satu insang ni, sebenarnya di atas filament ni, dia ada struktur yang dipanggil sebagai lamela. Jadi, struktur lamela. Dia ada struktur lamela. Jadi, bila air lalu, bila air lalu, air lalu sebelah sana. Okey. Jadi, air lalu. Jadi bila air lalu sahaja dia akan ada opposite direction. Jadi maksudnya ada darah yang lalu di sini. Okey, ada darah yang akan lalu dan dia akan pergi secara bertentangan. Dia bukan lalu bertentangan dalam air tu. Dia berlalu bertentangan pada kapilari darah. Ni kapilari darah lah. Ni blood kapilari. Blood kapilari. Dia akan lalu secara bertentangan pada kapilari darah tu. Okey. Ha. Dan di antara yang berlaku pada tempat tu adalah oksigen akan masuk lah. Okey, oksigen akan masuk. Oksigen akan masuk ke dalam kapilari darah tu. Bila oksigen masuk, oksigen akan bergabung dengan uh, darah yang masuk ni dalam dalam keadaan darah yang di oksigenated blood. Okey. Jadi dia akan lalu pada lamela. Okey, ha, darah akan uh, oksigen akan masuk. Lepas tu karbon dioksida akan keluar. Karbon dioksida akan keluar. Jadi air yang keluar yang melalui insang ni dia akan lebih banyak karbon dioksida. Okey, dia lebih banyak karbon dioksida, dia kurang oksigen. Bukan tak ada oksigen, ada. Kan air banyak oksigen lah. Dia ada banyak karbon uh, dioksida, ada karbon dioksida, ada oksigen. Ha. Uh, itu yang berlaku lah. oksigen okay, keluar dan sini ni akan mengalir. Dia akan mengalir, mungkin dia mengalir sini ke, akan mengalir ke atas ke, dia akan jadi oxygenated blood. Okay. Uh, tapi yang penting yang nak bagi tahu kalau air mengalir sebelah sini, mestilah darah tu mengalir pada kawasan yang bertentangan. Dia mesti bertentangan. Air sini darah mesti mengalir sebelah sini. Ini air, sini darah. Okey, oksigen keluar daripada air, karbon dioksida masuk ke dalam air. Okey. Jadi lebih kurang macam itulah. Dia jadi opposite direction. dia C. Yang lain akan membaca lah ya. Mekanisme manakah yang berlaku jika nilai pH darah menurun? Nilai pH darah menurun. Bila pH darah menurun ni maksudnya apa? Maksudnya dia akan menjadi semakin berasid. Berasid. Kenapa dia boleh berasid? Disebabkan dia tinggi karbon dioksida. Jadi bila dia tinggi karbon dioksida, dia kena buang karbon dioksida ni. Jadi macam mana dia nak buang karbon dioksida? Dia kena tingkatkan pernafasan. Dia kena tingkatkan breathing. Okey. Ha jadi sebab itulah respiratory ventilation rate increase. Sebab apa? Sebab dia nak buang carbon dioksida. Ini cikgu dah terang kan macam mana proses uh, tubuh badan ni nak buang carbon dioksida. Dia ada yang menyebabkan carbonic acid, carbonic anhydrase enzyme apa semua tu. Tengok tak nak ulang lah kat sini. Kalau ulang kat sini jadi panjang dan banyak nanti. Ya. Ha, tapi nak pentingnya bila darah tu dalam keadaan yang berasid berasid confirm dia disebabkan oleh tinggi kandungan karbon dioksida di dalam darah. Dan dia mesti buang karbon dioksida yang tinggi dalam darah tu melalui proses pernafasan dia. Melalui proses pernafasan dia. Jadi jawapan dia B lah. Ventilation ni apa? Ventilation ni pengudaraan. Jadi dia kena masukkan udara yang di luar masuk ke dalam, yang di dalam ni keluar. Selalu macam kat rumah macam mana kita nak me menggalakkan proses pengudaraan ni kita buka tingkap kita buka pintu jadi akan ada pengudaraan yang berlaku mana dia akan gantikan udara yang ada dalam rumah ni keluar macam kamu lah bukan kamu lah orang lain lah kan kawan-kawan kamu ke duduk dalam satu bilik tu tiba-tiba seorang kentut kentut ni busuk yang amat lah busuk yang amat ha, bau bangkai bangkai tikus ke bangkai gajah ha, kan? ha, jadi macam mana nak pastikan bau busuk tu hilang kamu buka tingkap kamu buka pintu supaya nanti berlaku pengudaraan good ventilation ok mana udara yang ada di dalam tempat tu akan keluar udara baru akan ganti ha, jadi samalah kat sini dia kena berlaku pengudaraan untuk dia buang karbon dioksida tu oksigen masuk ok soalan nombor 24 Rajah 10 menunjukkan graf hubungan antara penyerapan dan pembebasan karbon dioksida dengan keamatan cahaya. Jadi ia ini melibatkan titik pampasan. Okey, compensation compensation point. Kalau bahasa Inggeris lah titik pampasan. Compensation point. Jadi compensation point ni di mana res respiration dia akan equal dengan fotosintesis. Equal tu dari segi apa? Respiration ni dia guna dia guna pula. Dia guna oksigen. Kemudian dia akan lepaskan karbon dioksida. Jadi fotosintesis ni akan lepaskan oksigen. Dia akan guna karbon dioksida. Okey. Ha, jadi maksudnya dia ada pada satu titik pelepasan oksigen ni ni guna guna respiration dia akan guna tukar warna merah lah tak apa nak nampak dia guna oksigen jadi oksigen ni boleh digunakan hasil daripada proses fotosintesis kemudian karbon dioksida yang dilepaskan oleh respiration ni boleh digunakan oleh fotosintesis dia sama Okey dia sama jadi sebab itulah kita panggil dia compare session. Dia dia berlaku di tengah-tengah ni mana dia equal, dia sama. Tapi kalau dia naik ke atas, dia naik ke atas yang kamu nampak ni, dia naik ke atas sini. Kalau dekat sini. Kalau dekat situ menunjukkan absorption of carbon dioxide increase. Jadi bila absorption of carbon dioxide increase maksudnya fotosintesis ni lagi tinggi. Kalau cikgu buat nak panah ni, dia lagi tinggi. Sebab tu sebab itulah dia kena guna lebih banyak karbon dioksida. Dan dia tak boleh mengharapkan proses respirasi saja. Dia kena ambil daripada luar, daripada environment. Okey, kalau dia duduk kat atas, tak kira lah dekat mana-mana sekalipun. Dia mesti fotosintesis tu lagi tinggi sebabkan dia kena ambil karbon dioksida lebih banyak. Tapi kalau dia dekat bawah ni, dekat bawah ni, release karbon dioksida increase. Disebabkan oleh dia tak guna karbon dioksida. Fotosintesis rendah. Okay? Dia release karbon dioksida, increase. Sebab fotosintesis akan rendah. Respiration tu lagi tinggi. Okay? Respiration lagi tinggi. Menyebabkan dia terpaksa kena lepaskan. Sebab tumbuhan tu dia tak guna karbon dioksida tu. Jadi sebab apa? Sebab dia pagi lagi. Pagi lagi. Ataupun matahari tak naik lagi Tak naik lagi matahari Jadi bila tak naik lagi matahari Matahari Tak naik lagi matahari Fotosintesis ni rendah Sebab itulah bila light intensity ni semakin lama Semakin meningkat Fotosintesis akan semakin banyak Dan dia memerlukan karbon dioksida Sampai satu tahap Proses respirasi tak cukup lagi nak supply Karbon dioksida Jadi dia terpaksa kena mengharapkan Haa uh, Daripada luar, karbon dioksida daripada luar, equal. Okay, cool. Jawapan dia B lah, okay? At which point A, B, C, D is the absorption of carbon dioxide equal to release of carbon dioxide, okay? Hmm. Jawapan dia B soalan nombor 25. Jadi ada plan R dengan plan S. Tumbuhan R dengan tumbuhan S. Ditanam di tanah tinggi, ditanam di waterlock area. Tumbuhan yang uh, bertakung air dia. Jadi tumbuhan tanam tinggi ni okey lah. Tumbuhan yang bertanam waterlock area ni selalunya pokok padi kan. Paddy. Paddy plant di antara yang berikut yang manakah hasil respirasi akar bagi tumbuhan R dan S jadi dia ni biasalah akan hasilkan karbon dioksida dan air sahaja untuk, untuk pokok padi tu kita tengok pediplan ni mana paddy plant ni di pediplan ni dia akan ada fermentation di mana akan ada etanol tapi etanol ni dia akan dipecahkan oleh alkohol dehidrogenase. Okey, alkohol dehidrogenase yang akan break down etanol to non-toxic karbon dioksida. Jadi maksudnya ada penghasilan etanol, ada penghasilan karbon dioksida. Tetapi kemudian dia ada enzim yang dipanggil sebagai alkohol dehidrogenase ni akan pecahkan juga etanol ni kepada karbon dioksida. Untuk selular respiration tu, glukos ni dipecahkan untuk hasilkan energy. Ya. Yeah. Jadi ada etanol dengan karbon dioksida. Jadi jawapan ni A lah. Antara yang berikut, yang manakah merupakan bukan komponen A biotik di bawah faktor topografi? Jawapan ni adalah B lah. Nah, topografi ni ada ya pada nota. Cikgu pun ada buat lah. Ada tiga iaitu yang melibatkan aspek, altitude dan gradient. pH ni dia bukan uh, yang melibatkan dalam topografi. soalan bahasa Inggeris tertinggal ni. Sepatutnya dia ada faktor topografi. Topografi factor. Nombor 27. Urutan manakah betul tentang perubahan ekologi yang berlaku pada tanah tandus untuk satu tempoh yang panjang? Okey. Tanah tandus. Tanah tu mula-mula tidak ada apa-apa lagi. Jadi, bila tidak ada apa-apa lagi, tumbuhan yang pertama sampai, tumbuhan tu dia akan jalankan colonization. Okey, ah colonization, pengkolonian. Yang mula-mula datang tu pengkolonian. Selepas tu, tumbuhan tu akan diganti oleh tumbuhan yang lebih bagus, kita panggil sebagai succession. Kemudian succession tu akan berlaku lah primary succession, secondary succession, tertiary succession sehingga lah pada satu tahap hanya ada dominant species sahaja yang mana dominant species ni dia akan terus kekal di situ hiduplah beribu-ribu tahun, berjuta-juta tahun. Pokok dia akan sebesar-besarnya dan dia tidak akan mati kecuali kalau diganggu manusia. Manusia ni jahat. Dia pantang nampak ada pokok, ada hutan, ada bakau, dia mulalah gatal tangan dia, mata dia nampak duit saja dia tebang habis. Okey, cikgu mula nak merepek tu kan? Jadi, dominant species, dia akan jadi climax community. Jawapan C. Seterusnya, apakah kesan jangka, pan, uh, jangka pendek sekiranya tiada kulat? Kalau tiada kulat, pereputan tidak akan berlaku. Bukan tidak berlaku lah, dia berlaku juga. Sebab apa? Sebab kemungkinan ada bakteria di situ. Ada serangga di situ. Tetapi, dia akan mempercepatkan proses pereputan pada kayu-kayu yang mati itu. Okay? Pada kayu-kayu yang mati itu. Jadi inilah jawapannya. Nutrien pada dead organism cannot be been broken down. Organism ni boleh tumbuhan ya. Ha, haiwan pun boleh. Kulat ni kamu kena ingat dia banyak tumbuh pada organisma-organisma yang mati ataupun kepada benda yang nak mereput. Kadang-kadang benda yang mereput ni dia dia bersumberkan kepada najis contohnya. Jadi kulat boleh hidup pada najis. Boleh ya. Kadang-kadang ha, ada jenis kulat-kulat tertentu dia boleh hidup pada apa ni organisma yang hidup pun ada cikgu pernah dengar, cikgu pernah terbaca. Okey, nombor 29. Sekumpulan murid ingin menganggarkan saiz populasi tikus dalam sebuah ladang kelapa sawit. Murid tersebut menangkap dan menandakan 38 tikus pada hari pertama. Jadi first capture. Okey, first capture dapat 38. Kemudian murid tersebut menangkap 45 ni seminggu seminggu selepas 45 ekor tikus. Jadi second capture kita ada 45. Jadi 10 daripadanya didapat dapati bertanda. Okey. Hmm, jadi nak kira macam mana dia ada formula dia lah. Hmm. jadi first capture Jadi formula dia first capture darab dengan second capture bahagi dengan second capture. Kita dapatlah dia punya ni nanti. Cikgu cuba kira lah untuk kamu. Okey. Jadi di sini ni kita ada first capture 38 darab dengan 45 bahagi dengan first capture yang bertanda. Yang bawah tu uh, first, second capture pula. First capture yang bertanda. Jadi bertanda ni 10 bahagi dengan 10. Jadi 38 darab 45. Jadi 1710. Kalau bahagi 10, tinggallah 171. Okey, jadi jawapan dia adalah A. Soalan nombor 30. Antara yang berikut yang manakah memusnahkan lapisan ozon? Ini confirm lah mesti fluoro-fluorocarbon. Karbon dioksida, metin dengan nitrous oxide ni adalah uh, greenhouse gases. Okay, dia adalah greenhouse gases Dia menyebabkan uh, Global warming okay, Pemanasan global Okey seterusnya soalan nombor 31 Jadi ramalkan bahan buangan yang paling tepat Bagi setiap lokasi untuk menerangkan Graf di atas Untuk menerangkan graf di atas concentration of dissolved location at the Indra River. Ramakan ah, bahan buangan yang paling tepat untuk menerangkan graf. Hmm. Jadi di sini ni dia ada hot water. Menunjukkan B ni hot water akan menyebabkan kepekatan oksigen terlarut paling rendah. Memang ya, cikgu cuba search lah, cuba cari, dia tulis temperature bila increase, dissolve oxygen level pun akan decrease. Jadi maksudnya bila suhu meningkat pada air itu, larutan oksigen yang ada pada air itu pun akan menurun. Jadi yang paling tepat sekali C lah. Tapi cikgu cuba cari jugalah. Ada yang bahan-bahan tertentu, kalau dia ada pada air pun, dia boleh menyebabkan kepekatan oksigen dalam air itu akan rendah. Sebagai contoh, biomass ni. Dalam biomass ni dia terdiri daripada wood, animal dung dengan crop waste. Ha, jadi kemungkinan juga. Tapi di sini dia melibatkan A. A itu maksudnya kepekatan oksigen dia tinggi. Jadi seolah-olah tak kena A ni bukannya wood. Kemudian B. B, hot water. Kita nampak ada concentration of dissolved oxygen ni rendah. Jadi memang air ni akan uh, dia punya larutan oksigen pada air itu akan dipengaruhi oleh suhu dia akan dipengaruhi oleh suhu kemudian C food plastik uh, food plastik ni cikgu tak apa nak pasti kalau food balance ni pun sama juga kalau dibuang pada uh, sungai ni sungai kan jadi dibuang pada sungai ni pun dia akan menyebabkan concentration of dissolved oxygen akan rendah sebabkan adanya bakteria-bakteria untuk decomposition untuk pereputan tu Jadi bakteria tu bila banyak Dia akan guna banyak oksigen Jadi bila dia guna banyak oksigen Oksigen sepatutnya rendah lah Jadi yang paling tepat sekali B Food plastik ni cikgu tak apa nak pastilah ya ha, Jadi mungkin lah ada uh, Dalam proses nak mereputkan food plastik ni Dia menggunakan bakteria-bakteria yang banyak Jadi menyebabkan bakteria tu hidup dalam air Bakteria tu gunakan oksigen dan nah, food plastik ni kadang-kadang kamu kena ingat juga kadang-kadang dia uh, dah mudah reput. Dah mudah reput. Mudah reput tu maksudnya dia punya bahan untuk buat plastik tu sendiri dah mudah reput. Ha, contohnya kalau tak salah cikgu ada plastik yang dibuat daripada ubi kayu. Jadi dia tak perlukan beratus-ratus juta tahun untuk dia mereput. Dia terdedah dengan udara, terdedah dengan air, dia akan mudah direputkan. Seterusnya kita ada soalan 32. Jadi 32 ni kalau nampak dia ada alga di sini. Kemudian alga ni menutup cahaya daripada masuk ke dalam air. Jadi bila masuk ke dalam air menyebabkan tumbuhan-tumbuhan akuatik ni tak dapat menjalankan proses fotosintesis. Jadi bila tak dapat jalankan proses fotosintesis, oksigen akan berkurang. Jadi dia pun mati, ikan-ikan yang ada pun mati. Jadi bila mati semua mati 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 bakteria pereputan akan tinggi di dalam bakteria pereputan akan tinggi di dalam air. Jadi bakteria ni akan guna oksigen guna oksigen guna oksigen sehinggalah air tu akan sangat-sangat berkurang oksigen dia. Alga pun akan mati, semua akan mati, semua lah mati ya. Ha jadi permulaannya kenapa alga ni boleh banyak? Kenapa harga ni boleh tiba-tiba jadi banyak? Disebabkan adanya baja, baja yang yang dibawa oleh hujan yang kena pada kawasan pertanian. Yang akan bawa baja tu masuk ke dalam kolam ni ke ataupun tasik ni. Okey, baja tu fertilizer tu akan menyebabkan uh, alga bloom. Okey, uh, populate apa ni? Alga population tu akan meningkat dengan sangat banyaknya. Itu hmm. Itu kita panggil eutrophication. Eutrophication lebihan baca. Antara berikut yang manakah punya sistem peredaran terbuka. Ni mesti serangga lah. Jadi cikgu tak nak ulang lah tentang serangga ni ya. Kenapa kita panggil dia sebagai sistem peredaran terbuka. Ada dalam tajuk yang melibatkan blood circulation. Okay. Melibatkan blood circulation. Kerbau ni dia sistem peredaran tertutup. Okey. Ha. Fish ni sistem peredaran tertutup. Frog ni sistem peredaran tertutup. Ha. Dragonfly ni sahaja yang sistem peredaran terbuka. Kemudian uh, 34. Okey. Komponen manakah yang label A, B, C, D yang menghasilkan antibody? Ha. Jadi yang ni platelet. Yang ni red blood cell. Okey. Ni platelet red blood cell. Jadi, dua ni, dia adalah white blood cell. Jadi, white blood cell, kita nak tahu dia, nak faham dia, kita tengok kepada dia punya nukleus. Jadi, nukleus yang ini seolah-olah macam kidney. Macam, uh, ni. Okay. Uh, yang inilah, dia adalah uh, monocyte. Monocyte. Jadi, yang lymphocyte ni, dia punya nukleus tu bentuk bulat. Okay. Dan kalau kamu nampak sini juga, dia tidak ada granul. Ya ini dia ada granul. Ada granul tu ada bintik-bintik-bintik. Ya ini -bintik dalam kumpulan Yang Ini dalam kumpulan granulosit. Jadi untuk yang B tu okey. Yang B tu uh, yang granulosit tu sama ada dia basofil, eosinofil ataupun neutrofil. Untuk yang ini, kita nampak dia punya nukleus. Sepatutnya nukleus dia bulat. Tetapi dia tak 100% bulat dia sama ada dia kepada monosit ataupun limfosit. Limfosit ni sepatutnya dia betul-betul bulat lah. Dia betul-betul bulat. Jadi paling dekat sekali yang inilah. Kita nak kata dia monosit ke, limfosit ke, mungkin ada argument di situ. Tetapi kita dah reject yang lain-lain ni. Yang lain-lain semua dah reject. Tinggal A sahaja. Dan betul lah A tu sebab apa? Sebab dia tidak ada granul. Walaupun mungkin kita boleh argue tentang dia punya struktur nukleus tu bentuk macam mana. Tetapi kalau lihat betul-betul pun dia seolah-olah macam bulat juga. Ya. Ha, jadi ia ini adalah Limfosid. Dia akan hasilkan antibodi untuk lawan dengan penyakit patogen. Okey. Kombinasi keadaan persekitaran yang manakah menyebabkan pembukaan stoma dalam tumbuhan. Ha, jadi dalam tumbuhan ni untuk tumbuhan foliage yang berdaun ni, yang berdaun lebar ni, dia akan bantu untuk membuka stoma pada suhu antara 21 hingga 26 darjah Celsius. Dia tak boleh terlampau tinggi sangat. Dia terlampau tinggi sangat pun bermasalah. Hasil daripada carian cikgu dekat Google search ni, untuk yang paling bagus sekali untuk pembukaan stoma adalah di antara 21 hingga 26. Okey, jadi jawapan dia C lah. Kemudian soalan 36. Antara yang tisu berikut yang manakah memberi sokongan kepada tumbuhan itu? Jadi tumbuhan ini tumbuhan yang terapung. Dia duduk di atas air. Dia terapung. Jadi macam mana dia boleh terapung? Disebabkan adanya gelembung-gelembung gelembung udara di dalam batang tumbuhan itu. Jadi gelembung-gelembung gelembung itu -gelembung -gelembung disebabkan apa? Adanya tisu erenkima. Tisu erenkima ni adalah sebahagian jenis di dalam tisu parenkima. Dia adalah jenis di dalam tisu parenkima. Tisu parenkima ni terdiri daripada banyaklah jenis tisu parenkima ni, type of parenkima tisu ni. Dia ada chlor chlorenkima, aerenkima, prosenkima, vascular parenkima. Semua benda tu tak adalah kamu belajar setiap satu tu. Ha, tetapi antara yang cukup-cukup terkenal untuk soalan-soalan exam ni adalah aerenkima tisu ni. Sebab apa? Sebab dia akan create buoyancy dia akan create keapungan kepada tumbuhan tu untuk dia timbul di atas air aerenkima dia adalah sejenis di dalam parenkima punya tisu tapi kita tak ambil lah jawapan parenkima tisu sebab dah ada lagi spesifik aerenkima tisu itu untuk soalan 36 jangan kamu kena ingatlah uh, parenkima kolenkima skalenkima ni dia berada di dalam ground tisu Okay, tisu asas tisu asas Seterusnya 37 Rajah 16 menunjukkan otot-otot pada kaki belakang seekor belalang Jadi ni belalang lah Jadi di belalang ni dia ada dua jenis otot pada dia punya Lim ni Dia ada bahagian P dengan bahagian Q tu kan Bahagian P, Q ni apa? Bahagian P ni adalah dipanggil sebagai Extensor, extensor, bahagian Q ni kita panggil sebagai flexor, okay extensor dan flexor. Jadi dia ada dalam keadaan, uh, dia dalam keadaan rehat dan keadaan dia melompat, okay, pelang uh, ini dalam keadaan rehat dan keadaan melompat dia. Flexor dan extensor, extensor ni yang tengah tengah ni ya. Uh, flexor tu yang bahagian tepi dia bahagian tepi ni jadi dia ada waktu rehat dan waktu dia lompat jadi waktu dia rehat at rest flexor of hind leg flexor ni flexor yang dekat bahagian lubar dia tu akan contract dia bila dia contract dia akan menyebabkan kaki dia tu bentuk Z kaki dia tu bentuk Z at rest jadi the hind leg akan folded Z shape. Dia akan pull, pulling leg toward the body. Cuma bila dalam keadaan dia nak contract ataupun bila dia nak melompat, extensor akan contract. Jadi bila extensor yang tengah-tengah ni contract, dia akan menyebabkan kaki dia tu diluruskan. Kaki dia tu diluruskan. Jadi bila kaki dia diluruskan, kaki tu akan tolak tanah ni untuk dia naik ke atas tolak tanah ni untuk dia naik ke atas untuk dia terbang ke udara terbang ke udara jadi itu sedikit lah dan kamu kena ingat cikgu kalau waktu belajar dulu memang selalu tertukar antara extensor dengan flexor jadi bila tertukar benda-benda macam ni bukan kadang-kadang disebabkan kita tak faham kita faham konsep dia tetapi kita tak ingat secara jelas atau kukuh tentang yang mana satu yang contract yang mana satu relax Uh, bila dalam keadaan dia melompat, bila dalam keadaan dia rehat. Uh, sebab kita keliru kemungkinan. Jadi salah satu cara macam mana kita nak ingat adalah kita ingat salah satu keadaan saja. Kita tak perlu ingat yang waktu dia lompat, kita ingat waktu dia rehat saja. Waktu rehat flexor ni kontrak. Flexor kontrak. Okey, Mas -ma maksudnya bila dia lompat, flexor tu akan relax, extensor akan kontrak. Ya, yeah. jadi apa jawapan dia? Jadi uh, correct about action of muscle P and Q when the grasshopper ready to jump. Jadi dia ready to jump bukan dia sedang lompat, dia ready to jump. Maksudnya dia dalam keadaan rehat lagi. Jadi dia dalam keadaan rehat, maksudnya dia masih lagi folded. Dia punya hind leg ni masih folded lagi, uh, folded lagi hind leg dia. Cikgu pun kalau baca soalan ni tak betul-betul. Tak Cikgu pun pening jugalah. Pening jugak. Ya. Disebabkan ada jawapan tu. Jadi kita boleh guess, guess out lah. Keadaan dia macam, macam mana. Jadi dia tak lompat lagi ni. Tapi dia bersedia nak lompat. Jadi kalau dia tak lompat lagi. Maksudnya dia dalam keadaan at rest. Flexor ni contract. Jadi flexor ni contract. Okay. Extensor ni relax. Jadi jawapannya P P ni relax Q tu dia contract okey contract Okey 36 Antara yang berikut yang manakah adalah rangsangan dalam dalam bagi suatu organisma rangsangan dalam internal stimulus jadi nampak tak body temperature Kamu ingat tak sebelum ni kita ada belajar Tentang rangsangan dalam, rangsangan luar Internal stimulus tu Dia bagitau temperature tu dia tak terlibat Dengan rangsangan luar okay? Tak terlibat dengan rangsangan luar Jadi kalau kamu pergi ingat lagi balik lah Yang pada yang MRSM punya Trial paper tu Kan cikgu kata ada sedikit argument tu kan Ha, jadi, kalau body temperature, dia internal. Kalau surrounding temperature tu, dia external. Kalau blood pH, dia internal. Blood pH, dia internal. Blood pressure, dia internal stimulus. Ya? Yeah? Ha, jadi, dia internal. Light intensity ni external lah. Music external. Surrounding temperature, dia external. Jawapan dia adalah B. Jadi, ini boleh sebut tentang stimulus-stimulus ni. Ha, dia kena melibatkan nervous system lah. Nervous system which hormone is secreted by pituitary gland. Jadi boleh sebut tentang pituitary gland ni ada dua bahagian pituitary gland ni. Yang pertama adalah posterior pituitary dengan anterior pituitary. Kalau posterior pituitary ni kita ada ADH, antidiuretic hormone. Kita ada oxytocin. Kalau anterior pituitary ni kita ada luteinizing hormone, growth hormone, adrenocorticotropic hormone, thyroid stimulating hormone, follicle stimulating hormone. Jadi ini adalah enzim-enzim, enzim pula -enzim -enzim. Enzim. dah hormon-hormon yang dirembeskan oleh kelenjar pituitary bahagian anterior. Anterior ni bahagian depan. Okey, bahagian depan. Posterior ni bahagian belakang. Jadi jawapan dia adalah luteinizing hormone. Glukagon ni dirembeskan oleh pankreas. <coughs> Aldosterone ni dirembeskan oleh adrenal gland. Progesterone ni dirembeskan oleh ovari. Okey. Ha nah, jadi ni hanya untuk mengingat sajalah ya. Okey. Adrenal gland. Glukagon ni adalah pancreas, kalau lagi spesifik alpha cell. Soalan nombor 40. Rajah 17 menunjukkan aras glukosa aras glukosa di dikekalkan di, di, di dalam badan manusia. Melibatkan aras glukosa. Jadi glukosa ni dia ada dua hormon yang terlibat dalam glukosa. Yang pertama adalah insulin, yang kedua adalah glukagon. Kalau insulin, kalau bahasa Inggerisnya tulis C lah. C. Jadi yang berikut yang manakah hormon S dan T? Jadi ada hormon S dekat sini Ada hormon T dekat sini Jadi Aras glukosa meningkat Bila meningkat Nak turunkan dia kita guna insulin Jadi insulin lah sini Okey Jadi aras glukosa rendah Normal Lepas tu berkurang Berkurang saja Berkurang kita guna glukagon Untuk tukarkan glycogen Kepada glukos. Okey. Jadi S adalah insulin, T adalah glukagon. Kemudian soalan nombor 41. Rajah 18 menunjukkan bahagian-bahagian otak manusia. Jadi kena ingat bahagian otak manusia yang mana satu. Ya. Yeah. Janet Janet telah kemalangan dan mengalami kecederaan di kepala. Beliau telah kehilangan penglihatan antara bahagian otak yang berikut yang manakah mengalami kecederaan? Jawapan dia R. R tu adalah cerebrum. Jadi cerebrum ni nampak tak? Dia control, dia center pusat untuk kawal emotion, emosi dia. Sedih, apa ni, gembira, tak rasa apa-apa. Jadi emosilah tu. Okey. Kemudian hearing. Hearing pendengaran. Sight, penglihatan, personality, dia punya personality lah, dia punya, personality lah kan nak cerita macam mana lagi lah, action. Jadi bahagian cerebrum tu. Jadi di sini dia ada penglihatan, dia punya vision, dia punya sight. Jadi itu melibatkan bahagian cerebrum. Dan bahagian cerebrum pun kamu nak kena ingatkan juga ya kemungkinan satu hari nanti exam kamu dia tak tanya tentang seri belum ni dia tanya tentang seri belum jadi kalau kamu tak ingat macam mana kamu nak jawab ok banyak ya memang banyak biologi memang banyak lah nak kena ingatkan terutama sekali melibatkan perkataan-perkataan tu nama-nama tu jadi kalau ada masa ni boleh lah tambah-tambah kan jadi ini adalah struktur bagi hypothalamus ataupun kemudian ke, ni ada kelenjar pituitary lah pituitary gland sini kita ada medula oblongata medala oblongata ini kita ada seri belum sini kita ada seri brom ok kemudian 42 Rajah 19 menunjukkan sistem pembiakan lelaki. Antara bahagian A, B, C, D yang manakah mengandungi sel-sel dengan 23 kromosom? Ha, jadi mudahlah dekat kawasan ni lah iaitu kawasan testis. Lagi detail dia adalah di kawasan seminiferous tubule. Di sini yang akan berlaku proses spermatogenesis. Yang ini ni, spermatogenesis. Okey ataupun yang inilah sperma itu genesis jadi kamu kena cuba ingatkan kena cuba ingatkan apa yang berlaku di dalam proses spermatogenesis ni cikgu tak ada ulang balik ya tentang apa yang dah berlaku cikgu dah terangkan Okey, dalam video cikgu yang melibatkan bab yang bahagian ni jadi hopefully kamu boleh cuba fahamkan jadi contain 23 number of chromosome jadi yang ini yang melibatkan 23 ni apa gamet lah Kalau lagi spesifik gamet ni adalah sperm. Jadi sperm ni ada pada seminiferous tubules so. tu. Sebab di situ yang akan penghasilannya. Kemudian kita ada tumbuhan manakah yang mengalami pertumbuhan seperti rajah di atas. Kamu nampak tak ada lubang-lubang-lubang-lubang-lubang ni? Okey. Jadi iaitu dipanggil sebagai primary vascular bundle. Ada cambium, ada epidermis dia melibatkan monocotyledon stem monocotyledon stem jadi jawapan dia A cikgu pun tak apa nak pasti sangat lah ya ha, ni tentang tumbuhan ni jadi nak kena refer more lah tentang bahagian yang melibatkan pokok macam pokok lidah buaya ni ok pokok lidah buaya ni selalunya yang ini kita tahulah yang ini dicotyledon ok kalau pokok-pokok tumbuhan berkayu ni Mungkinlah kamu boleh tanya lah cikgu kamu macam mana ya uh, 44 Soalan 44 Rajah 21 menunjukkan sel-sel di dalam pundi embryo Suatu tumbuhan di kotelidon Okey uh, Jadi yang dua ni apa Yang dua ni adalah 2 pola nukle 2 pola nukle Kemudian nak ada satu ni uh, Satu ni adalah egg cell Jadi egg cell ni akan fertilize dengan uh, male gamet dia akan membentuk zigot. Kalau tu pola nuklear ni akan fertilize juga dengan male gamet. Dia akan membentuk triploid endosperm nucleus. Jadi yang zigot ni akan berkembang menjadi embryo. Triploid endosperm nucleus ni akan berkembang menjadi endosperm. Dan kedua-dua ni akan jadi biji benih lah. Biji benih. Jadi apakah X? X ni melibatkan 2 pola nukleus dia akan fertilize dengan male gamet dia akan jadi triploid endosperm nukleus uh, triploid nukleus jawapan dia D ya yeah, jawapan dia D sebab itulah kita panggil dia sebagai uh, double fertilization double fertilization Okey soalan nombor 45 Rajah 22 di bawah menunjukkan kalender bulan Ogos Seorang wanita mula mengalami haid bermula 13 Ogos. Jadi hari yang pertama 13 Ogos tu hari yang pertama. Dia bermula hari yang kosong ya. Kitar haid tu bermula pada 12 Ogos 12 hari bulan 8 sebab hari pertama haid berlaku itu adalah hari pertama bagi kitar haid. Kitar haid bermula pada hari kosong. Okey dan akan tamat pada 17 Ogos. <coughs> Jumlah hukum kita apa Jadi berdasarkan rajah di atas nyatakan tarikh ovulasi. Jadi kita pergi pada tiga belas hari bulan tiga belas. Okay, tiga belas. Jadi tiga belas hari pertama satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, 8, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas. Jadi dah hari pertama hingga ke hari 14, hari ke-14 ni lah yang akan berlaku ovulasi. Paling tinggi sekali hormon LH pada hari yang ke-13. Hari ke-13 ni hari paling tinggi sekali hormon untuk ovulasi. Jadi hari ke-14. Jadi ovulasi itu berlaku pada 26. 26. Jadi bilang sajalah ya. Jadi memang dia selalu macam tu lah. Kita tak cerita tentang keadaan-keadaan yang tak normal tak cerita tentang keadaan-keadaan yang tak normal keadaan-keadaan yang tak normal ni mungkin hari ke-13 dah berlaku ovulasi hari yang ke-15 mungkin berlaku ovulasi tetapi secara biologinya kita belajar ni selalunya hari ke-14 bagi majoriti manusia Okay ha, jadi ada banyak lah sini ya nampak tak dia akan bermula pada hari kosong sehingga hari yang kelima maksudnya kita haid tu dia ada hari kosong dia Hari pertama okay, Hari pertama Menstruation begin First day Hari pertama Tapi menstrual cycle tu Sebenarnya begin a day before A day before ya, Dia berlaku hari sebelum Cikgu tak nak pergi mendalam lah Tentang setiap-setiap hari ni Ni ada video. Walaupun video ni tak siap lagi, cikgu akan cubalah siapkan bulan ni bagi habis sampai bab yang ke-15 untuk DLP. Untuk yang bahasa Melayu dah ada, ya, dah ada. Okey, seterusnya, genotip genotip kumpulan darah individu IBIO. apakah kumpulan darah tersebut? B lah. Confirm lah. Sebab dia ada B dekat sini. Kalau O, O apa? O dia kemungkinan IO. Bukan kemungkinan, memang dia IO, IO. Kalau B ni, dia boleh kemungkinan IB, IB. Atau IB, IO. Kalau A ni, dia kemungkinan IA, IO. Ataupun IA, IA. Kalau AB ni, dia mesti IB, IB. Okey, itu dia punya genotype dia. Memang macam tu lah. Ha, sebab tu yang bermasalah kadang-kadang bila dia bagi soalan yang melibatkan darah B dengan darah A. Dia kadang-kadang dia suruh cari untuk anak dia tu macam mana. Dia anak dia tu, dia kemungkinan boleh darah O, boleh darah B. Jadi dia ada kemungkinan darah O tu pun ada juga walaupun kedua-dua ibu ayah dia tu darah B. Okey, soalan 47. Jadi soalan 47. Ha, jadi di sini ni, kamu nampak tak dekat kromosom nombor 23 ni, dia ada tiga kromosom. Satu, dua, tiga. Jadi maksudnya dia ada empat puluh tujuh nanti kromosom. Untuk normal kita ada empat puluh enam saja kromosom. Tapi disebabkan ada tambah satu kromosom dekat situ. Jadi yang ini kemungkinan XXY lah. Kemungkinan sebab apa kromosom dia tak sama. Jadi dia adalah kleiner filter untuk lelaki XXY sampai dekat sini sebenarnya dia dah 44 ya. Jadi satu ni maksudnya pasangan yang pertama ada dua kromosom. 4, 6 dan seterusnya sini ada 44. Jadi 44 tambah X, X, Y. Itu adalah Kleiner Felter. Dan banyak lagi sebenarnya disease-disease penyakit-penyakit yang kamu nak kena fahamkan yang melibatkan chromosomal mutation. Okay, chromosomal mutation. Chromosomal mutation ni dia teruk sikit berbanding dengan gene mutation. Ha, gene mutation tu dia sikit-sikit je melibatkan base substitution, base insertion, base deletion. Ada tiga jenis base tu. Tapi untuk yang disease ni, untuk yang chromosomal muta mutation ni, kadang-kadang dia berlaku penambahan bilangan kromosom, berlaku pengurangan bilangan kromosom. Kalau Down syndrome ni berlaku penambahan. Dia jadi dia jadi bukan 27 ni ya. Eh? Ah, Apa lah cikgu ni 27. Dia jadi uh, 47 kromosom. Jadi tiga kromosom pada nombor 21. Lepas tu criducap pula dia berlaku deletion pada dia punya lengan, kromosom punya lengan, lengan kromosom nombor 5 ni lengan dia dia hilang dia punya uh, bahagian lengan dia tu. Jadi kromosom dia macam ni tiba-tiba berlaku kehilangan lengan. Kehilangan lengan, hilang situ. Ni eh, dia hilang lengan kat situ yang menyebabkan cryocat. Boleh baca lah ciri-ciri dia. Ha, bayi tu menangis seolah-olah macam bunyi kucing. Kemudian Kleiner Felter. Kita dah cerita tadi. Lepas tu Jacob Syndrome. Lebih satu kromosom, dia lebih Y. Turner Syndrome, dia kurang X. Okay. Which factor cause haemophilia? Jadi haemophilia ni dia kepada gene mutation. Okay. Gene mutation. Dia bukan chromosomal mutation. Chromosomal mutation tu dia lagi critical. Haemophilia ni critical juga. Tapi dia tak baik tak adalah sampai terencat akal orang yang kena haemophilia tu. Dia just masalah kepada darah dia sahaja. Okay, 49. Apakah urutan base? pada satu rantai DNA jika base pada rantai satu lagi adalah CTT. Jadi kamu kena ingat ATCG kan? ATCG. Ha, jadi kalau A mesti dengan T, T mesti dengan G. Nanti tulis ni A T C G. A T C G ni G ni A A C A T C Banyak sangat <laughs> ni Ni pula dah kan A dengan ni A lah Ni C Ni G okey? Jawapan dia A C T A C G Jawapan dia B Itu untuk, untuk base Kemudian What is cause of this condition Jadi dua Cap jari dua adik-beradik perempuan dia tulis di sini determined by single gene jawapan dia. Cikgu pun tak pasti lah jawapan ni ya. Sebab cikgu pernah tengok satu cerita tu nama cerita tu Law and Order. Law and Order. Ha, dia ada Law and Order ni dia melibatkan twin. Twin ni yang lelaki lah identical twin. Dia identical twin ni dia terpisah waktu kecil disebabkan oleh dia ada masalah dengan parent dia. Jadi bila ada masalah dengan parent dia, parent dia terpaksa kena hantar dia untuk uh, duduk di rumah kebajikan. Okay? Dan uh, rumah kebajikan tu buka lah untuk diadopsi ataupun untuk jadi anak angkat mana-mana keluarga. Jadi terpisahlah adik-beradik kembar ni. Satu, pergi ke rumah yang lebih bagus di mana dia dapat semualah orang kata apa kemudahan-kemudahan pelajaran dia dapat kasih sayang yang bagus Satu lagi dia tak apa nak bagus sangat Mak ayah dia ni agak teruk sedikit Jadi bila membesar Satu ni berjaya lah Satu lagi tu dia jadi penjenayah ha, Dia bila jadi penjenayah Akhirnya dia macam dapat tahu Yang dia ada adik-beradik kembar Yang lebih berjaya daripada dia jadi dia pun ikutlah adik-beradik kembar tu Dia macam mengintip-mengintip Dia pergi satu tempat Adik-beradik kembar yang berjaya tu pergi satu tempat dia pun pergi situ juga Kemudian dia buat jenayah dekat situ Dia buat jenayah dengan buat apa? Dia rogol Perempuan yang rambut blonde Pada waktu yang sama Dia tinggalkan spesimen DNA dia Iaitu air mani dia Semen dia Pada perempuan tu Tak takut pun ha, Kemudian bila kembar dia tu Pindah tempat lain Dia pun pindah tempat lain Dia lakukan jenayah yang sama Jadi bila polis Kesan Dia ada seolah-olah macam uh, orang kata apa? Ada seolah-olah macam pattern Jenayah yang dia pergi tu Yang menyebabkan kembar dia yang berjaya tu Satu hari ditangkap polis Bila ditangkap polis Dia cek DNA kembar dia tu ada dalam sistem Yang mana didapati Dalam sistem tu ada kes-kes melibatkan rogol tadi Jadi polis pun percaya dia tu yang melakukan rogol Okay, ditangkaplah dia tu yang melakukan rogol bila tengok pattern tempat-tempat yang dia bergerak pun setiap tempat yang dia bergerak tu ada rogol padahal dia tak buat benda tu kemungkinan dia seorang lagi tu yang buat Okey, dan sehinggalah sampai satu tahap uh, dapat keraguan yang bahawa bukan dia yang buat berdasarkan ada uh, cap jari ha, sebab walaupun dia kembar mempunyai DNA yang sama tapi cap jari berbeza yang polis mulalah pasang trap pasang perangkap akhirnya dapat tangkap kembar dia yang satu lagi dan kembar dia satu lagi itulah sebenarnya yang menjalankan aktiviti jenayah rogol ni ha, jadi maksudnya walaupun dia kembar DNA dia sama tetap dia tak sama cap jari identical twin tak sama cap jari walaupun DNA dia 100% mesh Okey? 100% mesh jadi apa yang menyebabkan cap jari itu tak sama disebabkan oleh environment Okey, disebabkan oleh environment. Okey, kamu nampak sini dia tulis identical twin do not have identical fingerprint. Even though their identical gene give them very similar pattern. Jadi, fetus begin developing fingerprint pattern in early weeks of pregnancy. Okey. Jadi, kenapa dia boleh berlaku perubahan bentuk cap jari ni kamu nampak tulis sini small different in the womb environment yang environment di dalam perut ibu tu yang menyebabkan cap jari tu dia berbeza jadi maksudnya bila dia dia semakin membesar dalam perut ibu dia tu kemungkinan dia pegang dinding perut ibu dia tu mungkin dia pegang pada satu bahagian yang lain ke dia tolak sedikit bahagian yang lain ke menyebabkan pattern cap jari tu berbeza Okay. Jadi maksudnya apa... Cap jari ni... Waktu pembesaran dia... Waktu dia dalam perut tu... Pembentukan cap jari tu disebabkan oleh DNA... Pada waktu yang sama... Bentuk cap jari tu sendiri... Disebabkan oleh... Di dalam perut ibu dia tu... Kadang-kadang ha, kan... Bayi tu kamu nampak ada tangan dia... Pergi pegang dinding-dinding... Womb tu kan... Ha, itu yang menyebabkan ada pattern yang unik tu... Ha, jadi nak bagi tahu dekat sini cap jari itu dia ada dua faktor yang mempengaruhi cap jari itu yang pertama adalah environment yang kedua adalah apa ni genetik lah genetik tapi nak kata salah sangat pun tidaklah juga ayah uh, sebab apa commonly kalau kita tahu tentang uh, continuous variation dengan discontinuous variation ni kalau continuous ni dia memang clearly Bukan clearly Dia memang ada Beza sikit-sikit Di tengah-tengah perbezaan dia tu Kalau discontinuous tu Memang clearly dia Tak ada beza langsung Ya ha. cikgu pun nak Nak cakap macam mana pun Cikgu tak pernah Pasti sangat Mungkin kamu boleh tanya Cikgu kamu lah Okay ha. Yang tentang Soalan nombor 50 ni Soalan nombor 50 ni Jawapan dia adalah A lah Kalau ikut yang 50 tapi kemungkinan juga jawapan dia adalah D. Affected by genetic and environmental factor. Ini terkenal juga lah. Cikgu ambil daripada Medline Plus ni ya. Okey, habis dah lah. Uh, yang melibatkan uh, perlis untuk biologi kertas 1 so, uh, 2020 trial.